Di Perlis, solat sunat Aidilfitri dijalankan di pekarangan Istana Negeri seperti mana tahun sebelum ini. Ia turut dihadiri oleh Raja Perlis, Tuanku Syed Sirajuddin Jamalul Lail. Turut sama mengiringi baginda ialah Raja Muda Perlis, Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalul Lail dan Raja Puan Muda Perlis, Tuanku Dr. Hajah Lailatul Shahrin Akasha Halil. Solat yang diadakan di dataran terbuka istana berkenaan turut dihadiri lebih hampir 2,000 tetamu yang terdiri daripada rakyat Perlis khususnya masyarakat setempat di sekitar Arau. Khutbah disampaikan oleh Mufti Perlis, Dato' Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin. Selepas selesai solat, masyarakat yang hadir turut berpeluang bersalaman dengan Tuanku Raja Perlis dan kerabat diraja yang lain.